Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua dalam berita perdana malam ini, saya Ahmad Nur Irsyaduddin Hasrom dan saya Norbaizura Endi. Berita-berita utama malam ini. Yang teramat mulia Paduka Seri Pengiran Anak Isteri berkenan berangkat menyaksikan kejohanan bola keranjang antara sekolah-sekolah. degah masalah tulang belakang dengan melakukan amalan cara hidup sihat. Yang teramat mulia Paduka Seri Pangeran anak istri Pangeran anak Sarah binti Pangeran Haji Saleh Abrahaman Semalam berkenan berangkat menyaksikan kejohanan bola keranjang antara sekolah-sekolah PPE Ewon 2023 antara pasukan Girl ISB dengan Girl Chung Hua Bandar Seri Begawan. berlangsung di gelanggang bola keranjang Batu Bersurat, Gadong. Paduka Anak Anda, Dulian Teramat Mulia, Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota, Pengiran Muda Haji Al-Muhtadi Pilah, Yang Teramat Mulia, Pengiran Anak Munirah Madhu Kiah, berangkat menyertai Girl ISB. Dalam pelanan tersebut, Girl ISB menang 48-16 ke atas Girl Chong Hua Bandar Seri Begawan. Dalam pelanan lain, Girl Stipri kalah 28-38 kepada Girl Chong Hua Kuala Blight. Persatuan Pediatrik Brunei BPS pagi tadi mengadakan karnival sempena Hari Kanak-Kanak Sedunia 2023 peringkat negara. Dianjurkan bersama Jabatan Pediatrik Hospital Raja Isteri Pengiran Anak Saleha dan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan, karnival berlangsung di Jurudong Park Garden. Hadir yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Isyam bin Haji Jaafar, Menteri Kesihatan dan yang berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Nazmi bin Haji Muhammad, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan. Karnival dihadiri seribu kanak-kanak termasuk kanak-kanak berkeperluan khas dan kelainan upaya dari Pusat Perkembangan Kanak-Kanak dan Pusat Ihsan Al-Amira Al-Hajar Mariam. Karnival dimeriahkan dengan pelbagai aktiviti permainan dan jualan. Makanan tradisi bukan sahaja juadah yang diwarisi sejak dahulu lagi, malah mencerminkan identiti sesuatu bangsa. Dengan mengetengahkan cita rasa masakan tradisi Brunei, restoran Bonda yang ditubuhkan pada tahun 2022 di kampung Sibulu Mukim Bokok kini membuka cawangan keduanya di daerah Teburong. Majlis perasmiannya diadakan pagi tadi di bangunan kompleks Bumi Putra, Pekan Bagar. Perasmiannya disempurnakan oleh Yang Berhormat Datu Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Hisham bin Haji Jaafar, Menteri Kesehatan. Restoran ini juga menawarkan sajian bufet selera kampung dengan lebih kurang 13 jenis masakan tempatan disajikan. Ke arah meningkatkan kesedaran akan kepentingan memelihara kebersihan alam sekitar, pagi tadi Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri dan Jabatan-Jabatan di bawahnya mengadakan program Memucang-Mucang Kitani di kawasan Pantai Danau, Daerah Tutong. Program julung kali itu dikendalikan dengan kerjasama Majlis Perundingan Mukim Telisai dan Majlis Perundingan Kampung Danau, Daerah Tutong. Hadir yang berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Ahmadin bin Haji Abdul Rahman, Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri. Pengisian program termasuk aktiviti penanaman pokok dan pemanasan badan diikuti aktiviti kempen kebersihan di sekitar pesisiran Pantai Danau. Juga menyertai ahli Majlis Mesyuarat Negara. Melalui kempen ini lebih 1400 kg sampah berjaya dikumpulkan. Program antara lain bertujuan meningkatkan perpaduan dalam kalangan pegawai dan kakitangan kementerian bersama penduduk kampung dan agensi yang terlibat dalam mendukung inisiatif pelaksanaan protokol hijau untuk menangani dan mengawal perubatan iklim. Program memucang-mucang kita ini akan dilaksanakan secara berterusan dengan pengisian pelbagai aktiviti. program best iaitu bantu empati sayangi dan tanggungjawab diunkaikan bagi membantu pelajar untuk sentiasa berdisiplin hormat menghormati serta membentuk peribadi dan akhlak yang baik. Majlis kemuncak program tersebut berlangsung pagi tadi di Taman Haji Sermuda Omar Ali Saifuddin. Hadir yang berhormat Datin Seri Setia, Dr. Dan Haji Romaizah binti Haji Muhammad Saleh, Menteri Pendidikan selaku pengerusi Suruhanjaya Kebangsaan Negara Brunei Darussalam bagi UNESCO. Atur cara majlis termasuk senam robik dan penyampaian hadiah kepada wakil-wakil sekolah yang terlibat dalam program tersebut. Majlis dilaksanakan bersempena Hari Antarabangsa menentang keganasan dan buli di sekolah termasuk buli seba UNESCO. Program anjuran Kementerian Pendidikan ini merupakan usaha berterusan dalam menjana suasana persekitaran institusi pendidikan yang lebih positif dan selamat untuk pelajar-pelajar. Majlis Forum bertemakan Payudara Aset Berharga Jagalah diadakan sempena sambutan bulan kesedaran kanser payudara. Ikuti bahan beritanya selepas ini. Kumpulan Sokongan Kanser Payudara Brunei dengan kerjasama Jabatan Daerah Tutong mengadakan Majlis Forum sempena sambutan Bulan Kesedaran Kanser Payudara. Forum diadakan pagi tadi di Dewan Seri Kenangan Kompleks Dewan Kemasyarakatan Daerah Tutong. Hadir Yang Berhormat Dayang Chong Chin Ye, Ahli Majlis Mesyuarat Negara Forum bertemakan payudara aset berharga Jagalah Jolong Kali diadakan bertujuan memberi gekan secara berluas kempen bulan kesedaran kanser payudara kepada masyarakat di negara ini, khususnya kaum wanita dalam pelbagai peringkat umur. Forum disampaikan oleh tiga doktor pakar dalam bidang masing-masing dan sesi perkongsian pengalaman bersama mereka yang pernah dan sedang menjalani rawatan kanser. Juga hadir Daeng Hajah Dutiyati binti Haji Abdul Wahab, setiausaha tetap Kementerian Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan juga diadakan pameran dan jualan satu kampung, satu produk. Sepuluh peserta bersaing dalam pertandingan peringkat akhir bintang kecil 2023 yang dianjurkan oleh Jabatan Radio Televisyen Brunei RTB. Pertandingan bintang kecil kali ke-42 berlangsung semalam di Dewan Digadong, Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Hadir menyaksikan Awang Ajman bin Haji Meludin setiausaha tetap Urus Tadbir Perkhidmatan Awam, Jabatan Perdana Menteri. Pertandingan bintang kecil mula diperkenalkan pada tahun 1978 dan merupakan landasan bagi mencungkil serta mengasah bakat kanak-kanak yang berumur antara 6 hingga 12 tahun dalam bidang nyanyian sekaligus mengembangkan lagi industri seni tanah air. Juara disandang oleh Dayang Nur Atika Adilah binti Haji Abdul Zamri. Sementara naib juara Awang Abdul Muqsid bin Abdul Hadi Dayang Nur Izian Humaira binti Muhammad Ali Hanafiah memenangi tempat ketiga. Masalah tulang belakang memberi kesan kepada kehidupan seharian. Dianggarkan 1 bilion orang menderita sakit tulang belakang dengan 540 juta orang pada satu masa. Berucap pada simposium masalah tulang belakang pagi tadi, Timbalan Setiausaha Tetap Profesional Kementerian Kesihatan menggesa orang ramai untuk memainkan peranan penting dalam mempromosikan kesihatan tulang belakang walaupun mempunyai rawatan diagnostik dan kemudahan pemulihan yang baik. Simposium diadakan di Pantai Jerudong Specialist Center (PJSC). Dr. Ang Swee Hoi dalam ucapannya berkata dengan menyebarkan kesedaran tentang mengekalkan tulang belakang yang sihat dan mengubah gaya hidup boleh membawa keberkesan positif kepada kesehatan tulang belakang Dengan melakukan aktiviti fizikal secara berkala ia boleh membantu dalam mencegah masalah yang berkaitan dengan tulang belakang Simposium sehari itu merangkumi tiga topik antaranya penilaian sakit belakang dan penyakit degenerative disc. Agama Islam memberi panduan agar seseorang itu mempunyai beberapa sikap yang perlu bagi mengatasi gejala buli antaranya dengan menghidupkan suasana bantu, empati, sayangi dan tanggungjawab. Jika sikap ini diamalkan, kehidupan dalam sesebuah institusi atau masyarakat akan lebih bermakna dan harmoni. Perkara tersebut antara intipati tazkirah acara munajat kali ke-113 semalam. Anjuran Kementerian Hal Ehwal Ugama dengan kerjasama Kementerian Pendidikan bersama program BEST. Bacaan Sayyidul Istighfar dan Surah Al-Fatihah dipimpin oleh Awang Aliuddin bin Haji Abdul Rahman, Timbalan Setiausaha Tetap Pendidikan Teras Kementerian Pendidikan. Acara Malam Munajat ini juga disertai ahli-ahli takmir dan para belia serta jemaah daripada 81 buah masjid termasuk surau dan balai ibadat seluruh negara serta warga Kementerian Hal Ehwal Ugama dan Kementerian Pendidikan. 86 pelajar tahun 2 skim Tilawah Al-Quran Remaja yang menamatkan 30 juzuk pembacaan Al-Quran diraikan pada Majlis Khatam Al-Quran. Dianjurkan jawatan pengajian Islam. Majlis berlangsung di Surau Sekolah Ugama pengiran anak puteri Masnah menteri. Hadir Awang Haji Abdul Rajib bin Haji Muhammad Saleh, Pemangku Timbalan Setiausaha Tetap Dasar dan Keugamaan, Kementerian Hal Ehwal Ugama. Selain melahirkan generasi yang berpotensi dalam bidang pembacaan Al-Quran secara bertaranum, majlis diadakan karah mendokong hasrat untuk melahirkan generasi yang celik Al-Quran dan menjadikan negara Brunei Darussalam sebagai sebuah negara zikirah. Majlis pengundian dan pemilihan calon ketua kampung bagi daerah Belait diteruskan lagi pagi tadi. Pengundian diadakan bagi kampung Mumong Si, Mukim Kuala Belait dan Rancangan Perumahan Negara RPN Kampung Penaga Kawasan A, Mukim Seria. Majlis berlangsung di Pusat Tingkatan 6, Kuala Belait. Hadir Awang Haji Amirul Hafizin bin Haji Muhammad, pemangku pegawai daerah Belait. Calon tunggal yang layak bagi jawatan ketua kampung Mumongsi ialah Awang Abdul Rahman Amin bin Jalani berusia 39 tahun. Manakala calon tunggal bagi jawatan ketua kampung RPN Kampung Panaga Kawasan A ialah Awang Muhammad Nur Zairi bin Abdullah Peter berumur 49 tahun. Keputusan undian akan dihadapkan kepada lembaga perjawatan disiplin tata tertib penghulu mukim dan ketua kampung Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri bagi proses selanjutnya. Juga hadir ahli majlis mesyuarat negara Pusat dakwah Islamiah melalui bahagian pembangunan mu'alaf, tarbiyah mu'alaf dengan kerjasama unit dakwah tutung mengadakan majlis kesyukuran penutupan kelas bimbingan mu'alaf tahun 2023 dan pemasangan papan tanda baharu kelas bimbingan mu'alaf. Majlis berlangsung di kampung Batang Mitos, daerah tutung pagi tadi. Hadirah Awang Haji Ahmad Abdul Salam bin Haji Abdul Rahman, pemangku pengarah pusat dakwah Islamiah, kelas bimbingan mu'alaf kampung Batang Mitos diadakan setiap Hamis dan Ahad. Antara pengisian kelas bimbingan termasuk mempelajari Iqra, Al-Quran dan bimbingan Faridu Ain. Kelas bimbingan mu'alaf diadakan sepanjang tahun dengan hasrat untuk membina keyakinan dan melahirkan para mu'alaf yang celik Al-Quran. Kelab belia Ashabul Halim, belia Masjid Tungku dan disokong oleh Jabatan Hal Ehwal Masjid pagi tadi mengadakan program Tahaddu Tahabu 6.0. Program diadakan di Sekolah Rendah Tungku. Hadir Awang Haji Amir Hisham bin Haji Masri, pemangku pengarah Jabatan Hal Ehwal Masjid. Program ini dihasrat dapat membentuk masyarakat Islam yang harmoni, sakinah serta memupuk sikap pemudulian dan prihatin terhadap mereka yang memerlukan bantuan. Ibadah umrah menjadi pilihan alternatif bagi mereka yang belum berkesempatan menunaikan fardu haji ke tanah suci bagi memastikan para jemaah menunaikan ibadah umrah dengan sempurna dan berjalan lancar, syarikat Humairah Travel Center Borneo Sendirian Berhad pagi tadi mengadakan taklimat kepada kumpulan-kumpulan jemaah yang akan mengerjakan ibadah umrah pada bulan Disember 2023. Taklimat berlangsung di Jami Asri Hasanah Bokiah, Kampung Kiarong. Taklimat pengurusan dan tata cara mengerjakan umrah disampaikan oleh Awang Haji Badarudin bin Haji Besar, Pegawai Pusat Dakwah Islamia. Lebih 200 bakal jemaah menyertainya. Kumpulan pertama jemaah umrah dijangka berangkat ke Tanah Suci pada 5 Disember depan. Program antarabangsa Share Learn Grow anjuran Persatuan Pandu Puteri Brunei Darussalam berakhir petang tadi dengan majlis penyampaian sijil penghargaan kepada para peserta. Majlis berlangsung di sebuah hotel di Anggrek Desa Berakas. 210 orang menyertai program yang terdiri daripada 9 buah negara. Program diadakan untuk mempromosi kerjasama dan kolaborasi dalam persekitaran yang sihat dan selamat, menyokong agenda matlamat pembangunan mampan, merangsang kerjasama dan kepimpinan antara generasi serta mengenali negara Brunei Darussalam secara lebih dekat. Program Palestin dalam doa kita ni diadakan lewat petang kelmarin yang antara lain bertujuan memohon kesejahteraan dan perlindungan rakyat Palestin. Program berlangsung di Masjid Kampung Labu daerah Temborong. Atur cara majlis termasuk sembahyang fardu maghrib dan hajat berjemaah, kuliah maghrib dan munajat. Acara diungkayahkan oleh Projek FIT dengan kerjasama jawatan kuasa takmir Masjid Kampung Labu. Cara mudah mengingati ya, ayat ke-13, terbalikkan saya nombornya, 31 kali Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan melalui bahagian khidmat bakti negara mengadakan sesi melapor diri bagi para pelatih program khidmat bakti negara PKBN pengambilan ke-12. Sesi berlangsung pagi tadi di Kem Latihan PKBN Batu Apoi, Daerah Temburong. Seramai 473 pelatih melapor diri bagi program kali ini. Sesi melapor diri ini juga menandakan bermulanya latihan PKBN pengambilan ke-12 dengan tempoh latihan selama 103 hari. negara Brunei Darussalam sekali lagi menjadi tumpuan persinggahan kapal persiaran Norwegian Jewel yang membawa lebih 2000 penumpang. Sepanjang berada di negara ini, para pelancong berpeluang mengadakan lawatan ke beberapa tempat menarik antaranya Muzium Alat Kebesaran Diraja dan Masjid Sultan Omar Ali Saifuddin. Seorang lelaki warga negara Bangladesh dilaporkan lari daripada majikan. Sebarang maklumat mengenai Muhammad Ruman Ahmad, hubungi balai polis Tutong di talian 422 1206 atau talian kecemasan polis 993 atau mana-mana balai polis yang berdekatan. Kementerian Pertahanan B dinobatkan sebagai juara dalam kejohanan badminton antara kementerian-kementerian sempena sambutan Hari Perkhidmatan Awam kali ke-30. Kejohanan berlangsung di Dewan Sekolah Chong Hua Kiudang, Tutong. Penyampaian hadiah disempurnakan oleh yang berhormat pihen Datu Laila Raja, Meja Jeneral Bersara Datu Penduka Seri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan Kedua. Juara juga membawa pulang Piala Pusingan Sumbangan Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kawangan dan Ekonomi Kedua. Tempat kedua disandang oleh Pasukan Kementerian Pembangunan A, dan tempat ketiga dimenangi bersama oleh Jabatan Perdana Menteri B dan Kementerian Kesihatan A. Aktiviti fun walk and run sejauh 1 km memeriahkan program temburong farmers market. Dianjurkan oleh Darussalam Enterprise DARE dengan kerjasama pejabat daerah Temburong, acara diadakan di Waterfront Pekan Bangar daerah Temburong. Menyertainya Pengiran Muhammad Amir Mubarak bin Pengiran Haji Hashim, pegawai daerah Temburong. Temburong Farmers Market yang diadakan di Ruang Legar Kedai Pekan Bangar diadakan bagi menyediakan platform kepada usahawan serta memperkukuh aktiviti keusahawanan daerah berkenaan.